Main play, main. Main, main, main. Main macam biasa. Siapa tutup? Buka, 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 buka space. Pergi. Jangan, Zazu offside. Sebelas, sebelas tinggal, sebelas. Fastball. Belakang jaga, belakang. Amar, belakang Amar tu. Tolak mah. Pergi space. 1-2. Red. Press. Tutup. Ambil seorang satu, Zazwan free ya. Kamu Farid. Farid jangan tangkap Lek. Nak turun.
Baseball. Delay dia, Demar. Delay dah. Delay dah. Delay dah. Okay, good. Good rap. Main dengan Anaf. Anaf, kita bola Anaf. Sorang, sorang. Aish, your board, Aish. Good try, good try. Jauh lagi. 9. Baik. Rep. Belaga tu. Kejap, belaga, belaga. Kejap. Okay ke? Ready. Main. Okay. Penuh. Keluar. Okay, good. Ya, yeah, dek. Ya. Apa pun yang rakam ni? Dah ke bawah, kamera apa? Baseball, jaga bola kepala. Belakang Deep, Adip. Belakang awak, Deep. Pergi, Naf. Corner, Naf. Oh, tak. Sorang je. Aish, baling Aish. Aish nak pergi atas. Aish ada. Awak sama dengan saya, saya pun cakap. Lagi 5 minit. Tahan je, lagi 5 minit. 5 minit. Ui, cantik lah football dia. Delay dah. Pergi dah, press. Haa, dapat. Tak apa, tak sengaja. Dalam. Aish, posisi Aish. 3 minit. Aish, posisi Aish. Dua minit lagi, tahan je.
Pergi space, pergi space, pergi space. Pergi space. Main balik, main balik. Turn, turn, turn. Ayish, your ball, Ayish. Delay, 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 delay. Oi, kill. Salah, bang. Kau balik, kau balik. Marking, marking. Okay, good. Turn side. Buang bola, buang bola. Buang bola. Eh, bagi spray, bagi spray. Bagi spray. Ada spray tak? Eh, bagi spray, bagi spray. Man, bagi spray, man. Kau nak kita ada, kita ada. Alamak. Mana spray, spray? Okey, okey, okey. Ada, ada, ada. Me. Fun. Fun. Kenal lagi tak? Kenal lagi tak, uncle? Thank you.
Ime. Akil.